Pernah tak anda tengok sesuatu citaan dan terfikir macam mana orang boleh fikir macam ni? Hari ni, jom kita bongkar kod rahsia di sebalik inovasi dan tengok beberapa alat yang boleh ubah cara kita selesaikan masalah. Cuba fikir sekejap. Telefon pintar, kapal terbang, macam-macam lagi. Adakah semua ni muncul tiba-tiba macam magic? Atau sebenarnya ada satu kaedah, satu proses yang sistematik di sebalik semua ciptaan hebat ni? Ha, jawapannya ada pada sesuatu yang dipanggil TRZ. Ia bukan magic, tapi satu kaedah yang sangat-sangat berkesan. TRZ ni sebenarnya singkatan untuk Teori Penyelesaian Masalah Inventif. Apa yang mereka buat ialah kaji berjuta-juta pattern untuk cari corak macam mana pencipta-pencipta hebat ni selesaikan masalah. Jadi, bolehlah kita anggap TRZ ni macam cheat code untuk inovasi. Dalam Tris, ada 40 prinsip atau alat dalam kotak peralatannya. Banyak kan? Tapi jangan risau, kita tak akan tengok semua. Hari ni kita akan selami 5 prinsip yang paling menarik dan praktikal. Lepas ni, anda pasti akan mula nampak prinsip-prinsip ni di mana-mana. Okey, jom kita mula. Prinsip pertama kita, nombor 21, langkah laju. Hmm, nama dia pun dah bagi hint kan? Prinsip ni sebenarnya adalah tentang menggunakan kelajuan untuk selesaikan masalah kadang-kadang dengan cara potong terus masalah tu. Jadi, apa idea utama dia? Macam ni, kita buat sesuatu tu laju sangat, sampaikan kesan sampingan yang tak elok macam haba atau kerosakan tu tak sempat nak jadi. Kira macam kita bergerak lebih laju daripada masalah tu sendiri. Nah, contoh-contoh ni memang terbaik. Pernah terfikir kenapa gerudi Dr. Kigi tu laju gila? Sebab ia guna prinsip ni lah untuk elakkan gigi kita daripada panas masa proses mengrudi. Sama juga macam potong plastik. Kalau kita potong laju-laju, haba tak sempat nak merebak dan rosakkan bentuk plastik tu. Jadi, kelajuan tu sendiri dah jadi penyelesaian. Seterusnya, kita tengok pula prinsip 22, hikmah tersembunyi. Ha, yang ini pula agak berlawanan dengan apa yang kita biasa fikir. Ia suruh kita ambil benda yang negatif dan tukarkan jadi sesuatu yang positif. Konsep dia memang power. Daripada kita lawan atau buang benda yang bahaya atau membazir, apa kata kita manfaatkan benda tu? Macam mana kalau kita boleh jadikan ia sebahagian daripada penyelesaian? Dan slide ni tunjukkan dengan sangat jelas. Contohnya, haba sisa dari kilang, itu kan satu pembaziran, tapi kita boleh guna haba tu untuk jana tenaga elektrik. Bahan skrap pula boleh jadi bahan mentah untuk produk lain. Dan yang paling dramatik dalam kes kebakaran hutan, bomba kadang-kadang sengaja mulakan api balas untuk hapuskan bahan api macam daun kering di laluan api yang lebih besar. Mereka guna api untuk lawan api. Inilah dia, kuasa sebenar, hikmah tersembunyi. Okey, sekarang kita beralih ke prinsip 23. Satu idea yang saya rasa anda semua mungkin dah biasa dengar, menggunakan maklum balas. Prinsip ni adalah tentang macam mana satu sistem tu boleh jadi lebih smart dan efisien dengan guna maklumat tentang prestasi dia sendiri. Secara asasnya, ia macam kita wujudkan satu feedback loop. Sistem buat sesuatu, kemudian ia ukur hasil kerja dia, lepas tu ia guna ukuran tu untuk adjust tindakan dia yang seterusnya. Ia macam cara untuk sistem tu kawal dan baiki diri sendiri secara berterusan. Kita boleh nampak benda ni kat mana-mana. Kawalan volume automatik kat stereo yang elakkan bunyi jadi terlalu kuat. Itu maklum balas. Dalam kilang pula, mereka guna kawalan proses statistik untuk ukur kualiti produk. Malah, bajet syarikat pun sebenarnya satu bentuk feedback loop guna data kewangan lepas untuk pandu perbelanjaan akan datang. Okey, untuk dua prinsip terakhir ni, kita akan tengok cara-cara bijak untuk uruskan tugasan dan sumber. Kita akan gabungkan terus prinsip 24 perantara dan prinsip 25 layan diri. Jadi, apa benda perantara ni? Senang cerita, ia adalah tentang guna orang tengah atau alat sementara untuk buat sesuatu kerja dengan lebih baik atau lebih selamat. Daripada buat secara terus, kita guna sesuatu di tengah-tengah. Contoh paling senang nak faham ialah penebuk paku yang tukang kayu guna. Daripada dia ketuk paku tu terus dengan tukul dan mungkin terena jari atau rosakkan kayu, dia guna penebuk paku. Tukul ketuk penebuk, penebuk tu yang akan ketuk paku. Satu perantara yang ringkas tapi sangat berkesan. Dan akhir sekali, prinsip 25, layan diri. Yang ni antara prinsip yang paling elegan saya rasa. Ia pasal reka bentuk satu sistem yang boleh jaga diri dia sendiri selalunya dengan guna sumber dia sendiri. Cuba tengok betapa bijaknya contoh-contoh ni. Pam kat mesin air soda tu tak perlukan motor elektrik pun. Ia dikuasai oleh tekanan gas karbon dioksida tu sendiri. Lampu halogen pula ada satu kitaran khas yang membolehkan ia repair filamentnya sendiri jadi ia tahan lebih lama dan tentulah guna najis haiwan sebagai baja itu contoh terbaik sistem yang menyara dirinya sendiri jadi secara ringkasnya kita dah tengok 5 alat yang sangat hebat daripada tris guna kelajuan untuk elak bahaya tukar negatif jadi positif guna maklumat untuk jadi lebih baik guna alat perantara dan cipta sistem yang boleh jaga diri sendiri ini membawa kita kepada soalan terakhir untuk anda. Sekarang anda dah tahu pasal prinsip-prinsip ni, cuba tengok sekeliling anda. Tengok telefon anda, kereta anda atau pembakar roti di dapur tu. Agaknya prinsip inventif yang mana satu yang tersembunyi dalam objek-objek tu. Anda mungkin akan terkejut bila sedar yang reka cipta ni sebenarnya bukan magic. Ia ada di mana-mana.